Dalam itu mesyuarat, lembaga pengurus MSN juga bersetuju untuk mewujudkan satu unit baharu bagi memantau perkembangan sukan makin berkembang, sukan elektronik atau e-sport. Menurut Khairi, penubuhan unit baharu itu sangat diperlukan dalam memastikan Malaysia dapat melahirkan bakat baharu dalam sukan berkenaan seterusnya tidak ketinggalan. Mesyuarat lembaga pengurus MSN tadi telah membincangkan beberapa perkara. Antaranya adalah persiapan untuk sukan Malaysia pada tahun depan, yang mana semalam pun saya telah mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa tertinggi sukan Malaysia. Dan saya ingin umumkan bahawa ada beberapa keputusan yang telah dibuat tadi. Yang pertamanya adalah sukan Malaysia tahun depan yang akan diadakan di negeri Perak akan diadakan daripada 12 hingga 22 September. 29 jenis sukan dan 428 acara dicadangkan. Unit baharu itu nanti akan turut disertai beberapa pakar dalam e-sport. Selain itu, MSN bakal menganjurkan dua kejohanan peringkat kebangsaan bagi sukan skateboard dan mendaki. Kedua-dua sukan itu tersenarai dalam Tebasya Olimpik 2020 di Tokyo.